Hari ni nak pergi mana pula tu? Nak pergi mana? Nak pergi mana, Zachary? Where are we? Hey! Are you excited? Peluh ni berjalanan panas ni. Hari ni kita naik MRT pula. Nak pergi cari ikan patin sebab cheat day kami. So, first time naik MRT ni, ni cekok ni nak ajak naik. So, jom kita pergi jalan-jalan. Sementara aku kat busy kan, esok busy dah, group dah buka. Group apa? Group di bawah kurus. Going under the ground. Ada lah IC, ada RM6. Kata kami cantik kat luar. Kuat dia gelak kat aku. Cantiknya. Cantik rupa lagu ni berpeluh dah. Cantik, yes. Ni nak tanya. Dia suka buat haru nak. Ni. IC ni. Macam mana nak topak, kena kita senggol lah. Bagi saya lah kak, bagi saya. Yeah, RM6 rasanya ada. Tak senonoh tu. Lepas tu kan. Check yang... Kita boleh pegang IC ya. Jalan-jalan kita boleh pegang IC artis. Ya Allah, ya Allah. Gambar IC cantik. Oh, Allah, ya Tuhan. Rihanna Malaysia. Oh, astaghfirullahalazim. Dia buat hai, dia buat hai, dia buat hai. Tapi Maybank card kan tak ada, tak senggol. Tak ada, tak. Kita terima cash sahaja. Itulah tak sahaja lah tanya. Juga sahaja. Tak, lepas tu, oh boleh lah. Boleh. Lepas tu kejap lagi tapi, oh tak tap, tak boleh tap tu sebab tak cukup amount. Okay. Nak tanya satu lagi. Lepas tu kita ada apps ni. Okay, e-wallet tu kan? Okay, macam nak pakai? E-wallet ni tak, sinkronis lagi dengan... Belum lagi? Belum lagi. Okay, harap maklum ya, dengar ya. Belum sinkronis nak pakai ni ya. Jangan pakai lu, aku peluh orang ni tak. Peluh tak habis berjalan tadi. Sehatlah kono, exercise. Ah, 20. Ha, ye. Bye. Tapi kau boleh apa? Kami dah masuk train, sejuknya train depo. Warga tua kena duduk. Warga tua. Tak ni untuk siapa? Oh ni tak ada, tak ada. Boleh beli duduk, boleh duduk. Adalah. Oh, tu kerusi roda lah. Zachary. Come here. Oh, you going which way? Ah, that way. How is it? How is it? Where are you going? I want to. Bolehlah, bos tu. Aku rasa cantik pula sebab bawah ada lampu kan. Awak ni? Ha? Stesen pertukaran ke MRT Laluan Kenanga Jaya dan stesen Sembawang. Ini tempat lama kami. Zaman Sara. There's a bus! Yes. You will go by the bus later? No. It's there like on my tip and see you when you say. Remember me, there's a time I go. How about muka lagu tu? Kami mai jojo naik LRT pergi mana? Kami kata apa? LRT. MRT. Ni. Sahabat baik. Ingat kami gambar. Toke sambal hijau ni kan cheat day kami. Kami mai cari ni. Best. Okay. Kan kena viral. Berapa ni bil kita sat lagi? RM1,000 ke? Tosahlah, dia dengar cerita orang sangat Kadang-kadang orang tak nak faham. Cerita ke orang pertama jadi lain. Kedua, ketiga, keempat, kelima, keenam jadi lain. Nak cerita tu lain. Restoran ni paling harga patutan kot. Sedap dah. Sedap dah. Anak misi tengok kami. Tak ada jawapan. Dia punya sedap tu.
Nice sangat Zefri. Sedap tak? Sedap tak? Sedap. Salah tiup. Sejenis perangai. Bila dah makan, dia suruh kita balik. Pergi balik. Receipt mana receipt? Apa nak buka Twitter? Okay, aku pilih kat Everline dia. Cepatlah. Why border? Cepatlah, Ain jangan macam tu. Tak ada. Ni alasan kat sini tak ada telefon dia. Tak install pula. Tak install.